Kita main kat bawah terus lah, geng. Kita main kat bawah terus. Kita terus main kat bawah terus, geng. Kita terus main kat bawah. Sebab saya rasa dekat bawah ni dia meremang tu, geng. Terus meremang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kau ada turun ke, Ted? Ted, kau ada turun ke? Tadi kat saya ni. Sudah, siapa pula kat duduk kat situ? Assalamualaikum ya maksyaral jin. Ya rijal ghaib. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsil zaikatul maut. Ya khadamu khadam. Ya khadamu ruh. Ya khadamul jasad. Perlihatkan wujud diri kalian. Perdengarkan suara-suara tangisan kalian ya jin. Okey, air pasang tak? Jap. Air pasang weh. Okey, air pasang ah. Jap, saya boleh turun tak? Oh, boleh turun. Okey. Okey, saya melalui jalan bawah ni. Daripada jalan bawah ni, saya follow orang tu daripada tengah ni, kawasan tengah ni sampai hujung tu. Korang boleh nampak tak pokok tu? Nampak tak pokok tu? Depan tu ada batu. Lepas daripada batu tu, dia masuk dalam air dan hilang. Kelima-lima orang tersebut. Itu bukan jabatan, itu tanah. Kita akan turun. Bismillah. Ya, masuk dalam air. Hilang terus. Kawasan ni pun dah dibersihkan eh. Ah, betul. Ada juga Jack, betul. Bismillahirrahmanirrahim. Audio visual semua okey ke? Visual semua cun eh. Tak ada lag, tak ada delay eh. Cun, baik. Cun, lain cun. Lain semua cun. Jarang-jarang kat sini boleh pakai HD tu. Eh, boleh pakai FHD. Boleh pakai kat sini pula. Lah, boleh tembus ke rupanya. Baiknya aku. Keluar balik. Ha, boleh tembus punya. Bismillah. Jaga base eh, jaga base. Takut orang masuk datang dekat barang tempat barang kita base. Baik, baik, baik. Saya tengok-tengok sekali dulu. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Saya teringat dengan satu benda yang saya buat. Lepas tu saya terus ada bau-bau. Bau-bau tempat ni. Sekejap lagi saya buat. Bismillah. Bismillah. Wih, payah wih pegang kem tangan kiri wih. Mana pula aku nak turun ni? Belah ada tangga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Seperti yang saya cakap kat korang, bau-bauan tu muncul di sekitar kawasan ni. Bau-bauan tu muncul di sekitar kawasan ni. Kemudian saya terus nampak diorang dan saya ikut diorang. Allah Akbar. Bismillah. Bismillah. Aura bawah padu, Mat. Sekejap, bagi saya lalu bawah ni tu. Saya nak kena tunduk ni. Biasa kalau air tak pasang, saya boleh lalu depan ni. Air pasang ni. Assalamualaikum. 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 Ya, bagi saya lepas kawasan ni dulu ya. Ni pun dah ni sampai ke bawah sana. Biar kita udah sikit. Bismillah. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Wahai sekalian makhluk yang berada di sini, perlihatkan wujud diri kalian. Dengarkan suara-suara tangisan kalian. Wujudkan diri kau. Kemari berinteraksi dengan ku. Dengarkan. Wujudkan diri kau. Ya maksyara jin, ya rijal ghaib. Perlihatkan wujud diri kau. Perlihatkan wujud diri kalian. Bayang hitam apa tu? Pantulan lampu ke? Pantulan lampu ke bayang hitam?
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء سمع العليم لا حول ولا قوة إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم Dengan suara aku dengan suara siapa tu? Bismillah. Dengar suara kat belakang ni. Okey. Wujud. Aku panggil jin tu general. Siapa yang keluar tu mana tahu siapa? Siapa yang bersuara? Lagi! Wujudkan diri kau. Wujud! Saya pernah hampir kena tarik ya dalam air ni. Saya pernah hampir kena tarik. Lagi. Besar weh. Saya ingatkan tadi macam pokok ni kan. Ada satu lubang. Amat besar, Mat. Satu lubang besar. Saya ingat asal tiba-tiba sunyi. Sekejap, aku try risalik kat belakang sekejap. Bismillah. Awli, saya tak berhenti eh. Saya tak berhenti. Bismillah. Lagi, wujud lagi. Wujud! Ah, Allahu Akbar, dah bau lah. Dah start bau. Dah start bau lah. Allah. Ini bau yang sama weh. Weh, tak boleh nak pegang lama lah. Cam. Bau yang sama macam mana saya nampak 5 orang lelaki. Saya tunjuk kat korang eh. Saya pergi kat sana. Uy. Memang normal ke kan? Kalau saya letak tangan saya ke bawah lepas tu dia berdenyut. Memang normal ke? Normal lah. Memang normal lah. Okay. Ngam. Okey. Bismillah.
Okey. Korang boleh nampak benda tu eh? Saya bawa korang dekat, lagi dekat. Daripada situ, laluan situ, saya follow dia sampai kat lepas pokok tu. Sampai kat lepas pokok ni, 5 orang eh. Korang tengok saya jalan eh. Saya jalan, batu-batu ni tajam. Tapi diorang jalan smooth. Diorang jalan smooth. Okay? Sampai kat batu depan ni, nampak tu? Sedangkan antara pokok ni dengan batu yang hujung tu terpisah. Mereka daripada pokok ni terus sampai kat batu yang depan tu, jalan, hilang. Kelima-limanya hilang. Kelima-lima orang tu. Saya tak tahu orang ke apa. Tapi hilang. Ni tempat dia. Pokok ni. Dia tunjuk saya 5-5 orang tu hilang. Hujung sana adalah Tanjung Tuan kan? Tanjung Tuan. Tanjung Tuan line tak ada. Kalau ada line Tanjung Tuan. Dalam air macam ada benda. Dalam air macam ada benda. Mana? Kalau yang lompat-lompat tu ikan, mak tu. Tu, tu, tu. Tu, yang lompat-lompat. Ikan ke terbang kan tu? Bukan ikan tu. Tu burung tu. Room sebelah, room sebelah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia tadi bising tau. Nyawa tu senyap. Tiba-tiba sunyi. Korang berasan tak? Sunyi gila. Hey. Ada siapa-siapa main ke? Anjing pun tak bunyi. Salamun ala Sulaiman fil alamin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Wahai sekalian makhluk yang berada di sini, perlihatkan wujud diri kalian. Pendengarkan suara tangisan kalian. Perwujudkan lagi. Ya maksyarul jin, ya rijal ghaib. Kemari berinteraksi denganku. Wujudkan diri kau. Hei. Bau yang sama, weh. Itu apa benda? Eh, mana dia hilang weh? Dia hilang lepas kap weh. Sebab saya tak? Weh, dia hilang lepas kap weh. Macam tu lah saya nampak tu weh kat sini. Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ya maksyarah jin, ya rijal ghaib. Lagi. Kemari kalian penguasa yang berada di sini. Perlihatkan lagi. Wujudkan diri kau. Bermain lagi denganku ya jin.
Hujan! Sebiji macam tadi weh. Sebiji weh benda ni. Kena skim dengan tiang tu lah tu. Oi. Sebab daripada jauh tadi bentuk sama macam ni. Tapi tadi tengah tiang kot. Dah SS lah. Takkan yang tadi berdiri kat depan sana tu tiang. Mustakmal geng. Geng, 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 jauh geng, jauh geng, jauh geng. Jauh. Aduh. Kita masih ada masa lagi geng, masih ada masa. Allahuakbar. Selamat ala Sulaiman fil alamin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Sekejap, sekejap. Saya tak boleh nak berdiri. Berdiri betul ni pasal keadaan struktur ni. Kereta ada benda hitam. Come on, come on, come on. Ya, batu ni tajam betul. Kaki saya dah tercocok kau ni. Wujud! Weh, betul-betul kambing betul lah batu ni. Kau tengok tu. Kau tengok betul-betul. Betul-betul nampak macam orang tengah duduk. Orang tengah duduk. Sebiji macam mana tadi. Siap betul lah. Kena scam Mat. Cukup ke sini? Eh, thank you, thank you. Kali ini memang aku tak tertipu lah. Itu memang pokok tak. Dia hilang bodoh depan mata. Weh. Undung, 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 undung.
Itu yang aku nampak yang jalan masuk air tu, weh. Allah. Tunggu, tunggu ya dah. Sulaiman. Main dekat pantai ni lain macam. Kalau pantai tu pasir saja tak apa lah. Ni batu-batu ni payah. Saya nak kena tengok bawah tu. Sekejap ni. Macam step mana dia? Ini kawasan basah ni weh. Ini kawasan basah ni weh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan todak langgar mesti ada ni, geng. Wujud. Perlihatkan lagi. Di mana kalian? Tiba-tiba senyap. Tiba-tiba bising, senyap.
Mana putih ni? Mana benda putih ni? Mana? Mana? Dah hilang, dah hilang. Mana benda putih ni? Oh, kaki aku menggigil. Kaki aku menggigil. Benda putih tadi keluar masuk, keluar masuk. Ada benda merah ke tadi kat sini? Geng. Oh, dia cahaya lampu sana. Cahaya lampu sana. Siut betul lah. Terkejut aku. Come on, geng. Come on, geng. Bantuan, bantuan, bantuan. Allah, Allah. Salamun ala Sulaiman fil alamin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim kullun nafsil zaikatul maut la hawla wa la quwwata illa billah ila alibin azim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Yap. Tadi depan tu, tu apa tu? Ada lubang kan dekat situ? Pintu ke tu? Macam pintu lah. Macam pintu. Tapi aku tak rasa ada pintu ni. Aku tak rasa tadi ada pintu. Sebab dia tak bergerak tadi. Bergerak ke tak tadi? Aku rasa tak bergerak ni. Ada terowong apa? Aku tak perasan. Tak ada terowong sial binatang. Tak ada terowong lah. Betul ada lekuk kat sini. Tapi bukan warna hitam. Ni. Gua ke apa? Itu bukan gua. Bukan gua ni. Oh tu, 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 tu. Kawasan ni. Kawasan yang tadi. Ni kawasan ni. Ada gua. Mana ada gua sia sini? Lubang pun tak ada. Lubang pun tak ada weh. Tapi yang hitam bayang tu hilang. Wujudkan lagi diri kau. Tapi yang kat sana tu memang rare weh. Ni kat sini tadi. Benda putih lepas tu dia masuk dalam air. Weh, tangan aku sakit lah weh. Berdenyut teruk ni. Tapi kalau boleh gerak bukan patah kan? Rasa kebas ke? Kebas tak ada, dia rasa berdenyut. Berdenyut teruk. Kalau saya letak tangan ke bawah macam ni. Macam ni kan?
Ah, tangan saya berdenyut. Sebab tu saya pegang cam, cam daripada tadi tak betul ni. Allah, apa benda tu? Bodoh punya tiang. Banyang betul. Salam ala Sulaiman fil alamin. Tengok eh, tengok. Bola urut tu kau elok insya-Allah. Lama-lama sikit kat bawah tu, jangan main lama-lama sangat. Angin tak elok ni, angin tak elok. Hati tangan dengan masuk angin ni. Oh, gila lah. Gad, kau-kau tu. Gad, kalau kau nak bagi nasihat kat aku, aku hidup ni lagi lama daripada kau. Mana ada tangan masuk angin? Yang bukan-bukan, pasalan kau tangan masuk angin. Yang bukan-bukan nak nasihat aku. Tak main-main. Tangan masuk angin? Kau ingat apa? Apa kelakar ke? Betul. Saya pula dia ni. Orang bagi tahu. Ya, aku tahu betul. Kau comel. Betul. Kau comel. Aku tahu. Tapi punchline pun kena lah sama waktunya. Janganlah tangan masuk angin kau. Ya, kau tangan masuk angin. Dah macam tayar lah tangan aku. Eh, dah. Ya. Kembang tu tangan. Tu lah tu. Ya. Ni. Dan ni betul lubang ah. Yang bukan kan? Ah, ni bukan. Macam dia. Tapi bukan. Dengar suara. Woi! Itulah hitam tu tadi.
Kucuk mat main kat sini. Kaki. Mana boleh lah aku nak keluar ni. Ha? Sini. Ingat suara lagi. Allah. Ah, sudah macam mana ni? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Elok, elok. Tengok, tengok sikit step pun. Bunyi dia macam memanggil ni. Pelik siup bunyi anjing ni. Tu dia ke? Dia tu eh. Bismillah. Allah. Ui, tajam. Ah, bocor kaki aku. Ni kau sini. Kau buka ulu ni. Ni, bro. Kau buka ulu ni. Assalamualaikum Sulaiman. Fil alamin. Innahu min Sulaiman, innahu bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut. La hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullah al-azim. Astaghfirullah al-azim. Oi. Wassalam. Kat tengah saya mata-mata lah tadi.
kawasan ni tadi dia main. Tok Dok main kawasan-kawasan ni tadi. Eh, buluh kuning ni bukan boleh buat main-main weh. Buluh kuning ni banyak orang nilai perubatan pun banyak orang gunakan. Ah, bukan buluh kuning banyak, buluh kuning ni. Selain daripada buluh hijau. Come on, come on, come on. Ada banyak kaset yang mana yang tahu lah. Pengamal-pengamal perubatan tradisional banyak. Saya bagi korang contoh yang korang tengok kat depan ni. Okey, kemudian kalau korang masuk satu-satu kawasan contoh macam ni. Okey, contoh macam ni. Macam ni . Korang nampak antara dua pokok ni tiba-tiba ada akar menjala berbentuk buayan. Jangan pi gatai-gatai, tengok kawasan tu bersih, jangan pi gatai pergi kawasan tu pergi main. Jangan. Kalau tak kena tak apa bang. Kena nasib baik tak apa. Kalau tak kena nasib kita pisang mat. Jangan sebarang masuk kalau tak tahu. Kemudian kalau nampak pokok tu, contoh pokok ni korang nampak pokok-pokok buluh ataupun pokok-pokok yang seangkatan dengannya, dia berbentuk gerbang antara daun di sebelah sana, pokok di sebelah sana dan pokok di sebelah sini bertembung. Contoh macam ni, pokok buluh ni dengan pokok sebelah sini, dua pohon ini bertembung membuat bentuk gerbang. Itu pun salah satu petanda juga. Boleh diguna pakai tapi nak jangan 100% percaya sebab kita tawakal dekat Allah. Cuma kena faham kat dunia ni bukan kita saja yang ada kan. Lebih kurang macam tu. Banyak lagi petua-petua dia. Kalau nak tengok tanah, nak tahu binatang apa yang ada kat situ. Go geng, jom jom kita balik base. Bismillah. Balik base kita nak push. Kita nak push, go, jom.